Berkenaan kadar tambang feri dari Kuala Kedah dan Kuala Perlis ke Langkawi, antara isu berkaitan sektor itu yang akan dibawa ke peringkat kabinet dalam masa terdekat. Menurut Exco Negeri Azman Nasruddin, perkara mengenainya sudah diluluskan dalam mesyuarat Exco sebelum ini. Jadi permohonan daripada kerajaan negeri, daripada pengusaha feri kepada kerajaan negeri untuk dinaikkan tambang, dan kami di peringkat kerajaan negeri yang lalu, kerajaan negeri Kedah lah, pada 2019 dalam mesyuarat Exco kita telah pun meluluskan permohonan daripada pengusaha feri kepada kerajaan negeri, dan kita telah pun angkat keputusan itu kepada Kementerian Pengangkutan, dan saya dimaklumkan di peringkat Kementerian Pengangkutan juga sudah pun ada keputusan supaya kenaikan tambang ini dibenarkan dengan kadar-kadar yang saya ingat wajar untuk pengguna dan wajar juga untuk pengusaha-pengusaha feri. Beliau yang menghadiri mesyuarat bersama pengusaha konsortium feri di Wisma Darul Aman menjelaskan kerajaan negeri maklum akan tekanan dihadapi pengusaha feri kesan penularan COVID-19. Kadar tambang feri bagi laluan Langkawi-Kuala Kedah, iaitu sebanyak RM23, adalah paling rendah jika dibandingkan dengan laluan lain seperti Langkawi-Satun dan Tanjung Gemuk-Tioman, RM35 dan RM45. Kadar tambang itu tidak pernah dinaikkan sejak 2007.